Kumade Bersama Penghiti Cikgu Jaminas, Saudara Fazil yang kita punya pengacara majlis, Kumade Gede Terpenai Arimin. Untuk makluman, Terpenai Arimin Pelanga 2018 dia adalah penyokong kuat dan warisan. Dia yang berkempen sini sana, dia mau bantu warisan menang. Dia mau kasih tengok kita mau perubahan sebab ubah ke dia lah. Ya. Tetapi 2 tahun mengikut di warisan terseru dalam hingga hingga buru-buru tiada yang dilaksanakan oleh kerajaan warisan. Tiada projek yang diberikan oleh warisan, sama ada di kampung di kampung dia sendiri langsat ke kampung di semok-semok. Walhal Ketua Menteri yang menjadi Ketua Menteri waktu itu Datuk Sri Safi Abdal, waktu dia pergi berkempen mau minta jadi kerajaan di kampung langsat, dia bilang dia akan aspal jalan yang hila di Bongkut kumah di Langsat. Yalah, sebelum itu pun kita sudah kasih aspal sampai di Narawang. Ya, naik tadi berapa kilometer mai Langsat. Oh ini nanti kita aspal kali Ketua Menteri. Sampai sekarang pun habuk tidak ada kabela. Hingga saya sotep naik kali ini harus nakago pilihan raya peringkat negeri. Kenapa kita ada pilihan raya? Walaupun pada negobor apa mereka tetap tempuh pembubaran kalau ikut biar parlimen, ya. Tapi sebelum itu siwa kumadi tensanai kami au nangarai tengaran kumada di Jaimun yang napulanga ketua penerangan desa, ya, di kawasan Dun Kundasan, ya. Sekarang dia pun membantu kita sebab STA juga adalah sebahagian daripada Perikatan Nasional. Kita kerjasama sekarang. Dulu lawan, tapi sekarang kita sama-sama. Tapi nekawi inilah kadang-kadang politik. Tapi yang kita mau adalah pembangunan, ya. Dan yang lain-lain juga seperti Cigawatong, ya. Cigawatong memang orang sini Hilayau Kengaran, ya. Dusun sungai, tapi dia bilang saya sungai dia bilang, ya. Megal tinggal bila orang hilap Kengaran megal iso na berasat orang Moko, ya. Kumahan lagi di kawan-kawan desuai seknya apa ini pemuda Terpenai Juspat Majail matahil sumbilingan, ya. Mau lagi elingan ketua-ketua cuangan dari PBS di nakarikot robot kintangang hindi tino kita ko oke hadi Matidim Jerry, ya, Jerry. Ada juga Rapura Kokir. Kumaha lagi di cabang-cabang PKR mungkin itu apa PKR aku deh kelakapi sama ada dia ikut YB Jonathan Yassin ataupun Sidemwai Suayla sebab YB Jonathan Yassin dapat dengar ini pada 2018 kami pun bermati-matian melawan, ya, tapi dia menang. Apabila dia menang, mereka akan jadi kerajaan Pakatan Harapan, maka ada pergolakan di situ, ada yang tidak bekerja sama, sampai Perdana Menteri pun tidak boleh bekerja,
tidak disokong oleh kabinet-kabinet dia daripada DAP, ya, Parti Cina, daripada Amanah, daripada Keadilan, semua tidak bekerja sama. Ujung-ujung Perdana Menteri dia lepas jawatan. Bila dia lepas jawatan, bila kena arah, kena suruh tu ahli-ahli parlimen siapa yang mau disokong, las pendekatan yang jadi Perdana Menteri ke-8 adalah Tan Sri Muhyiddin Yassin, ya. Dan kita bersyukur ini mungkin satu kadang-kadang ya tinapa tu harap kepercayaan ngawi enggak, kadang-kadang kita percaya Tuhan pun ambil tahu keadaan kita, kadang-kadang Tuhan memberi jalan, dan inilah mungkin satu-satu jalan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, ya. Yang pertama, dia memberikan Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengemudikan negara kita, ya. Yang nupotihem dia jadi Perdana Menteri, KDAO saya jadi Perdana Menteri untuk semua rakyat Sabah, akan ke rakyat Sabah, ya, semua rakyat Malaysia akan dikasih Sabah, nah, dah turun Sabah tu Sabah, nak pedih taretan dah, ya. Nah, saya menjadi Perdana Menteri untuk semua rakyat Malaysia. Kita akan cuba laksanakan yang terbaik, dan kerja-kerja beliau ini sebenarnya sudah terbukti. Baik pula dia terbukti dengan macam mana dia menangani krisis penyakit COVID. Saya percaya Yang Berhormat Jonathan Yassin sudah menceritakan panjang lebar di COVID. Oke, dia ada jawab kan COVID tadi, cukuplah. Dia lagi yang tahu tuh, sebab dia pun kabinet dalam negeri di persekutuan, dia lebih mengetahui cara-cara kerja dan penanggulangan, ya. Dan penanggawi, saya tidak mau cakap panjang lebar lagi sebab aku nak lapisan di beras-berasan di Yang Berhormat Jonathan Yassin. Kami sudah bekerja sama, ya. Dan kalau kamu undi Perikatan Nasional, di mana kalau di N36 Pendasang, ya, wakil Perikatan Nasionalnya Parti Bersatu Sabah atau PBS, ya. PBS yang mewakili Perikatan Nasional kalau di Pendasang, dan kita sama-sama bekerja dengan YB Jonathan Yassin, dan akan dapat khairi, ya. Kalau kita menang, kalau kita membentuk kerajaan, kalau Perikatan Nasional membentuk kerajaan negeri Sabah, sudah tentunya jambatan kita atau hubungan kita dengan kerajaan di Perikatan Pusat adalah sangat mudah, ya. Kaditino Yang Berhormat Jonathan Yassin depan udah kayu, dia cuma WhatsApp di Perdana Menteri, dia kasih WhatsApp saja, dia tidak tulis surat, dia WhatsApp tuh, dia WhatsApp dan dibelas pedanga maklum kadeo bagus kau berhubung dengan timbalan ketua setiausaha sulit saya adalah beras di YB Jonathan Tino itu tentang naik taraf di jalan raya. Tetap naik kalau kita bersama-sama seiring dan sejalan dengan kerajaan persekutuan, harapan untuk menikmati dari pembangunan daripada persekutuan adalah tinggi. Tapi kalau kita di peringkat Sabah dipimpin oleh kerajaan pembangkang, ya, walaupun kerajaan di peringkat negeri, kalau pembangkang di peringkat persekutuan, ogumuk
banyak nanti kita punya pembangunan, banyak nanti yang kita punya permohonan tidak dapat diluluskan sebab pembangkang lebih-lebih kalau macam sekarang ya tuh hinapit Ketua Menteri tinggal memarah tuh napodit Perdana Menteri hadit Peringkat Persekutuan. Jadi kalau dia selalu ataupun sengaja ingin kasih jatuh Perdana Menteri pun tidak mau bantu kita. Tetap mereka inilah peluang kita sebenarnya, ya peluang kita. Kenapa kau pasal itu dia lebih mesra dengan pendatang tanpa izin, laluan kita pembangunan akan lebih mudah. Untuk makluman kita, itu pembangunan yang besar-besar memakan belanja yang begitu banyak sekali. Itu pun listrik di tiga, ini listrik pun dia punya keuangan, dia punya dana pembiayaan dia datang daripada kerajaan persekutuan. Akan ke negeri Sabah. Ini biayaan daripada kerajaan persekutuan. Bila loji penapis air, loji rawatan air dari Tidenda, itu bukan dibiayai oleh kerajaan negeri Sabah. Itu semua duit datang daripada persekutuan. Semua grant untuk negeri Sabah. Jadi kalau tak naik kawe, ya, mereka pimpangkak disesuai akan jadi masalah. Ya, kalau kamu undi warisan 5-10 tahun akan datang, ulak-ulakan tulun sempaguran. Kalau kau undi Parti Cinta Sabah, PCS, mereka juga akan jadi pembangkang. Sebab tinggal pertalian dia menghilap ke lumpur belum ada. Tapi kalau kamu undi Parti Bersatu Sabah, jambatan untuk pembangunan bagi kita sudah sedia ada. Tinggal lagi untuk kasih stem, tinggal kasih rasmi kalau kita yang memerintah di negeri Sabah ini. Jadi kami itulah harapan kami. Ya, satu lagi sebelum saya akhiri ucapan ini, ya, iso kau buat pemborosanku. Sekiranya kita memenangi, kalau saya menang dalam pilihan raya ini dan jadi tahu kerajaan, saya akan sendiri memohon kepada kerajaan negeri Sabah supaya diwujudkan satu daerah kecil Penanghitit Ulu Sugut. Ya. Kami, kalau ada daerah kecil di sini, kita tidak terlalu nurih susah-susah menghilangkan ranau untuk meminta permohonan ataupun mana-mana pembangunan di kawasan Ulu Sugut. Dan saya percaya melalui daerah kecil ini, pembangunan di kawasan Ulu Sugut akan lebih dipercepatkan. Ya, kepentingan kami. Tapi ini kita perlu ada kerjasama juga dengan penduduk Ulu Sugut. So, kepentingan kami. Ya, aku nak inuronot borasku. Bersatu. Oke, demikianlah cara kita berakhir.